Kementerian Pertahanan MINDEF menyerahkan kepada pihak polis untuk melakukan siasatan berhubung kes pegawai kanan Tentera Darat Malaysia TDM yang didakwa mengasari pegawai bawahan sehingga cedera. Menterinya Datuk Seri Mohd Khalid Nordin kata ini kerana laporan polis sudah dibuat dan polis juga memang sedang menjalankan siasatan kes berkenaan. Beliau berkata dalam sidang media selepas merasmikan Majlis Pembarisan Tahunan Putera Maktab Tentera Diraja di Padang Kawat Maktab Tentera Diraja, Kem Perdana, Sungai Besi. Mohd Khalid kata inkuiri atau siasatan peringkat dalaman akan berjalan serentak tetapi keutamaan kepada polis membuat siasatan. Kemarin Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Manca Atta dilaporkan berkata pegawai itu dipanggil ke Ibu Pejabat Polis Daerah IP di Lundu pada Jumaat bagi diambil keterangan. Polis, so biarlah polis buat kerja dia. How about the inquiry dalaman? Itu tentunya akan berjalan serentak tetapi kita bagi keutamaan polis. Kuasa polis.